Tes tes. Baik, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang kembali ke channel Setapak. Okay, so kita dalam satu lagi episod Jom Try. Kali ni kita try game. Aku nak try game. Nama game ni Dauntless. Okay, so game Dauntless ni dia lebih kurang kalau ikutkan dia punya style dia. Dia punya style gameplay dia macam apa nama ni? Macam Monster Hunter, ha. Ataupun game dia style kita apa ni, MMO. Kita online, online play dengan orang. Itu semua orang tu Jasper, Custom Size Cat, Next VIP, ni semua orang. So mission kita, kita nak kena hunt, buru monster. Alright, so jom kita try tengok. Okay, so dalam episod kali ni, episod Jom Try kali ni, sama je, 10 minit saya akan cuba main game Dauntless. Okay, game Dauntless ni ada di korang boleh dapatkan di Epic Game Store ataupun direct through website lah, Dauntless. Okay, alright. So kita sebagai hunter, kita ada macam-macam weapon. Ada 5-6 jenis weapon. So kita boleh buru semua monster ni, and then kita boleh ambil dia punya, orang kata apa, barang-barang. Kita loot monster punya barang, and then kita boleh create new armor. Kita boleh create new weapon. Memang sebiji macam game Monster Hunter. Ya, mantap. So ni karakter aku. Dan okay, so dekat setiap tempat ni ada monster-monster dia sendirilah, kan. So bolehlah kita try buru cari monster. Kalau korang tengok map dekat atas tu, okay, yang paling dekat sekarang ni 120 meter ke kiri, ya. Okay, bolehlah kita pergi sana. Ya, aku pun dah tak ingat sangat. Alright, let's go. Okay, jom. So, ada Julia Rush. Julia. Okay. Nice. Aduh. Oh. Oh, elektrik, elektrik. So setiap monster ni pun masing-masing ada attribute dia, kan? Aduh. Eh, bahaya, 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 bahaya. Kita ambil nyawa dulu. Oh. Oh my god. Oh, unexpected jap. Okay, tak apa. Jom. Sekali lagi. Kita ada, kalau tak silap, ada 2-3 kali try kot rasanya. Okay, tak apa, no problem. Kita cuba lagi. No problem, no worries, no worries. Banyak lari lah. Boleh tak jangan lari? Oh, blah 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 blah. Okay. Ui, bahaya bahaya. Banyak nyawa sikit. Alright. Eh,
salah. Okey. Eh, apa aku buat tu? Aduh, wah. Ush. Eh, blah, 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 blah. Sempat tak? Oh, tak sempat. Ini dia punya nyawa dia. Kita boleh ambil kuasa kat sini. Uff. Kita boleh ambil juga kuasa kat sini. Alamak. Bila silap tak warm up tu. Masuk-masuk terus. Aduh. Okay. Nice. Kena. Itu je. Okay. Let's go. Sebab ada orang terror tadi. Ada orang tu terror tu. Mamat tu. Haa kan. Aduh mak. So macam tu lah. Lebih kurang game dia. Kan. Escape. Okay, so cukup kot 10 minit. 3 minit lagi. Okay, tak apa. Kita kurang memberangsangkan lah gameplay dia kan tadi tu. Sebab tak berapa nak tune sangat lah setting tadi tu. Okay, tapi tak apa, no problem. So basically macam tu je game dia. So kita pergi dekat area tempat lain pula kan. Contoh macam hunt. Ni hunting ground. Okay, ni semua tempat-tempat dia lah. Start daripada Amberthorn Cove. Nanti lepas dah naik level apa semua, dia akan naik sampai lah yang aku sekarang ni. So akan bila dah naik level nanti, dia akan buka lagi lah tempat-tempat lain. Alright, so saja nak tunjuk ni aku punya slayer, aku punya character. And then lepas tu ni slayer path. Okay, ni yang bila kita dah naik level, kita dah upgrade, so kita boleh buka new item, kita boleh buka new skill dan sebagainya kan. So macam sekarang ni korang tengok dekat bawah ni, apa orang panggil tu, okay, ni weapon dia. Weapon-weapon dia. So basically sekarang aku pakai weapon sword, pedang. Aku dah biasa pakai pedang daripada awal. So aku dah upgrade sampai level 2. Kita ada lagi 3 lagi unlock black balance tu dengan unlock black craft. So nanti dia akan bagi skill-skill baru lah. So kita ada axe, kita ada apa ni, hammer, kita ada chain blade, macam dual blade gitu. Dan kita ada tombak. Yeah, mantap. Kita juga ada pistol. Dan juga kita ada macam penumbuk gitulah, kan. Alright, so aku sekarang level dekat level yang ke, level ke 10, 11, kan, 12. Dah nak, kita dah nak habis lah sebenarnya. Kan. So actually macam dah jauh main kan. Tapi sebenarnya monster yang aku lawan tadi tu level 17. Maksudnya atas sikit lah daripada aku. So quite susah lah. Jadi kalau nak sedap main game ni, memang ramai-ramai lah. Alright, so aku main ni gunakan Epic Store. Kalau korang pun minat nak main game macam ni, boleh jumpa game, boleh macam biasa lah, add friend. Ada masa kita jumpa di game, insyaAllah. Alright guys, so itu saja untuk jom, untuk episod Jom Try kali ni. Jom Try Dauntless, kan. So kalau korang berminat, korang rasa macam best game Dauntless ni, nak tengok aku main lagi,
bagi tahu, maklumkan dalam komen dan bagi like. InsyaAllah banyak like, banyak view, aku sambung. Alright. So, thank you guys kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam next video akan datang. Alright, mantap. Bye-bye.